Assalamualaikum. Hai. Selamat datang ke Klinik Siti Cawangan Prima Saujana Kajang. Dan saya Dr. Nurhayatul Akmal binti Nazri, doktor yang bertugas di cawangan ini. Lokasi Klinik Siti Cawangan Prima Saujana Kajang terletak di Taman Prima Saujana Kajang, berdekatan dengan Family Mart, Mr. DIY, Mary Brown dan juga berdekatan dengan Nippon Sushi Restaurant. Apa yang menariknya Klinik Siti ini adalah semua doktor yang bertugas ialah doktor wanita. Kita beroperasi setiap hari pada jam 8 pagi hingga 11 malam termasuk cuti umum. Perkhidmatan yang kita sediakan di sini bukan sahaja perkhidmatan pesakit luar, kanak-kanak, wanita, dewasa, ibu mengandung, tetapi juga kita menyediakan perkhidmatan katan untuk kanak-kanak perempuan, kanak-kanak lelaki. Yang istimewanya juga ialah kepada ibu mengandung, kita ada scan 2D, 3D, 4D, 5D dan juga detail scan. Selain itu, vaksinasi untuk kanak-kanak juga turut disediakan. Bukan sahaja vaksinasi wajib tetapi juga vaksinasi tambahan seperti pneumococcal, influenza dan juga rotavirus. Jadi, apa tunggu lagi kepada seluruh penduduk Kajang dan sekitarnya? Jangan lupa datang di Klinik Siti Prima Saujana Kajang yang sudah pun mula beroperasi dari 1 Mac 2021. Jumpa nanti ya!